Terlebih dahulu, saya akan memperkenalkan diri saya. Nama saya Nur Fatihah Raja binti Mok Fadil dan saya dari Sekolah Menengah Bahasa Anjala Kupilah. Jadi, hari ini saya sebenarnya nak membincangkan tajuk satu dalam matik tambahan tingkatan 5, iaitu sukatan membulat. Tapi saya akan membincangkan SK ataupun standard kandungan, iaitu SK 1.3, luas sektor suatu bulatan. Dan SP yang saya akan bincangkan, iaitu standard pembelajaran, ialah menentukan yang pertama luas sektor, jejari, dan yang ketiga sudut tercangkum di pusat bulatan. Kawan-kawan tahu tak apa itu luas sektor? Luas sektor suatu bulatan merupakan rantau yang dibatasi oleh satu lengkok dan dua jejari. Okey, jadi kita boleh tafsirkan mengikut gambar rajah yang berikut. Untuk pengetahuan kawan-kawan semua, rumus yang terlibat dalam menentukan luas sektor, nilai jejari dan juga sudut tercangkum di pusat bulatan adalah L ataupun luas sektor sama dengan 1/2 J kuasa 2 tita. J mewakili jejari dan tita mewakili sudut tercangkum yang diukur dalam keadaan radian, sebab biasanya sudut kebanyakannya diukur dalam unit radian. Kawan-kawan, di tangan saya terdapat 3 contoh, di mana contoh yang pertama kita akan tentukan luas sektor, contoh yang kedua kita akan tentukan nilai jejari, dan contoh ketiga kita akan tentukan sudut tercangkum di pusat bulatan. Jadi contoh ni saya takkan terus buat, saya akan buat bersama kawan-kawan semua. Jadi mari kita teruskan. Kawan-kawan, jom kita selesaikan macam mana kita nak cari luas sektor suatu bulatan bersama-sama. Okey, jadi kita tahu formula nak cari luas sektor ialah L sama dengan 1/2 J kuasa 2 tita. Okey, tita ni sudut tercangkum, iaitu 2.15 radian. J tu dia dah bagi 10 cm, so kita masukkan saja. Kita dapat 1/2 J kuasa 2 tita jadi 10 cm. 10 kuasa 2, jangan lupa letak kurungan tau, 2.15. Okey, 1/2, okay, 10 kuasa 2 sama dengan 100. Okey, 2.15. Kita tahu kalau kurungan dan kurungan maksudnya darab. Okey, so kita darabkan je. Okey, tengok kereta. 100 darabkan dengan 2.15. Kita akan dapat 2.15. Jadi 1/2 darabkan dengan 2.15. Kita akan dapat nilai luas sektor suatu bulatan adalah 107.5 cm. Jangan lupa unit kuasa 2. Okey, yang seterusnya kita akan menentukan nilai jejari. Okey, cuba baca soalan ni. Rajah menunjukkan sebuah sektor meja EOF berpusat O dan berjejari JCM dengan luas 195 cm kuasa 2. Hitung nilai jejari dalam cm. Okey, kat sini dia dah bagi luas sama dengan 195 cm kuasa 2. Dia nak jejari. Jadi, tulis je formula balik. L sama dengan 1/2 J tu tita. Okey, dia dah bagi luas kan, 1/2 J yang kita tak tahu. Okey, tita pun dah bagi 39 radian. Okey, jadi kita tulis je 195 ni luas dia kan. Okey, sama dengan 1/2 J kuasa 2 tita dia 3.9. Jadi kita nak tinggalkan J ni sorang-sorang kat belah sini. Jadi kita nak bawa 3.9 ke sana, 1/2 ke sana. Okey, kalau 1/2 yang kita bawa ke sana jadi darab, sebab apa? Sebab 2 ni letak kat bawah, so jadi kat sana jadi darab. Okey, so 195
darab 2 bahagikan dengan. Okey, 3.9 ni dalam keadaan darab. Okey, bila bawa ke sebelah jadi bahagi. Itu kita boleh je. 3.9 samaan dengan J kuasa 2. Okey. So, kita boleh selesaikan kalkulator. 195 darab 2 dapat 390 bagi 3.9 dapat 100. So, 100 bersamaan dengan J kuasa 2. Okey. J ni dalam keadaan kuasa 2. Jadi, kita nak hapuskan kuasa 2, kita mesti letak punca kuasa kat depan. So, kita punca kuasakan 100 dapat 10. Jadi, nilai jari dia adalah 10 cm. Dah dapat nilai jari. Okey, yang terakhir kawan-kawan, kita nak cari sudut tercangkung di pusat bulatan. Okey, jom kita baca soalan sama-sama. Rajah menunjukkan sebuah sektor VOW berpusat O dan berjejari 10 cm. Diberi bahawa luas sektor itu ialah 60 cm kuasa 2. Hitung nilai theta dalam radian. Okey. Tengok gambar rajah ni. Dia bagi apa? Dia bagi jejari. Dan dia bagi luas kat sini. Kat dalam statement ni dia bagi luas. Okey, so kita nak cari apa? Sudut tercangkung. Okey, jadi kita macam tadi juga, kita terus tulis dia punya formula. 1 per 2, J kuasa 2, theta persamaan dengan. Okey, luas tadi, okay, L kan kat depan, kita letak ke belakang. So, kita nak pindahkan, okey? 60. Okey, 1 per 2 masukkan nilai jejari. 10 kuasa 2, theta persamaan dengan 60. Okey. Sekarang, kita nak bawa 1 per 2 ke sebelah. Jadi apa? 60 darab 2. Sebab apa 2 ni? Kat bawah dan kat dalam bahagi. Jadi kesan dia darab. Okey. 10 ni pula kita selesaikan dulu. 10 kuasa 2. Dapat apa? Dapat 100. Jadi, nilai 100 ni, kita bawa ke sebelah jadi bahagi. Sebab apa? Sebab dia dalam keadaan darab. Okey? So, kita bawa. Dia akan dapat macam ni. Kita bersama dengan 60. Darab 2 bahagi 100. Okey, jom kita selesaikan. 60 darab 2 bahagikan dengan 100. Kita dapat 1.2. Jadi, dapatlah nilai theta ataupun nilai sudut tercangkung iaitu 1.2 radian. Kawan-kawan, kita telah pun selesaikan contoh pertama untuk mencari luas sektor, contoh kedua mencari nilai jari dan contoh ketiga mencari sudut tercangkung bersama-sama. Jadi, secara tak langsungnya kita telah pun mencapai SP kita ataupun standard pembelajaran kita di mana menentukan luas sektor, menentukan nilai jari dan juga menentukan sudut tercangkung di pusat bulatan. Jadi, saya berharap kawan-kawan dapat jadikan contoh ni sebagai panduan dalam menyelesaikan masalah yang berkaitan dengan luas sektor, mencari nilai jari dan juga pusat tercangkung di pusat bulatan. Jadi, untuk mengukuhkan lagi kefahaman rakan-rakan dalam SP kita pada hari ini, rakan-rakan bolehlah tengok soalan muka surat 16. Latih diri 1.6. Jadi, kalau kawan-kawan tak faham, kawan-kawan bolehlah ulang tayang video ini semula untuk tengok contoh panduan yang telah kita pun lakukan sebentar tadi. Jadi, saya Nufada Nazir binti Muhammad Fadil, mohon maaf kalau ada terkurang dalam penerangan saya sebentar tadi, okay? Assalamualaikum, bye.